lawan satu sama satu. MIC sama PAS, BN sama Pakatan Rakyat. Tapi kali ini kita ada empat penjuru. Ya, BN, PAS, dua bebas. Ya, satu bebas Utaya Umar, dia Hindra Nyurang. Dan satu lagi bebas, kita pun tak berapa kenal dia. Cuma sekarang ini, hari ini berita mengatakan Utaya Umar sudah diberi polis, sudah keluar warrant of arrest. Dia hendak ditangkap oleh pihak polis kerana gagal hadir di mahkamah untuk perbicaraan. Ya, dia sepatutnya 2 April pergi mahkamah, ada perbicaraan Sedition Act menghasut dalam 2007. Lawyer dia sudah bagi surat cuti. Sama court kata dia tak boleh hadir. Tapi pendakwa raya mengatakan bahawa dia tak sakit sebab dia boleh hadir ceramah. Utaya Umar kata dia ada sakit belakang. Dia tak boleh ceramah, dia banyak bila berdiri lama, kerja sikit lama, dia kena pergi baring. Dia sakit sebab tulang belakang dia. Cuma, ya kita simpati dia sakit. Cuma persoalannya ada beberapa perkara yang kita perlu ingat. Utaya Umar, Waita Umar, dua beradik. Dulu daripada Hindraf, tuan-tuan pun dulu bersama dalam Hindraf. Tapi kita tahu Waita Umar berpaling kadah. Utaya Umar sudah buang dia daripada Hindraf. Betul? Betul. Cuma persoalan dia, seperti macam DAP hari itu sebelum penamaan calon, ROS kata tak boleh. Dia punya ahli jawatan kuasa tak sah. Ini hari, berapa hari lagi kita mau mengundi, dia tangkap Utaya Umar. Kita tahu Utaya Umar tak boleh menang di sini, betul tak? Dia tak boleh menang. Sebab apa? Sebab dia hanya mengharapkan undi daripada orang India. Tetapi orang India sendiri tak bagi pada dia sebab kita tahu dia seorang tak boleh buat apa-apa untuk orang India. Tapi hari ini kita soal, apa motif BN, kerajaan BN tangkap ini Utaya Umar? Kerana dia mau kita rasa simpati sama Utaya Umar. Jadi tujuan dia adalah untuk menarik undi orang India. Kesian Utaya Umar. Jadi itu undi datang dari mana? Dari PAS dan daripada PKR. Nampak tak tuan-tuan? Boleh nampak? Mungkin Mr. Lecu boleh terang. Sekarang undi India split 3. Ya, satu Pakatan Rakyat, satu BN, satu Utaya Umar. Dia tak banyak undi. Ya, dia tak boleh menang. Tetapi bila dia ditangkap, kalau ditangkap hari ini, bermakna sekarang simpati orang India kepada dia akan meningkat. Kalau kita ingat dulu YB Manoharan, Kota Alam Shah, ya, dia duduk dalam penjara. Simpati rakyat kerana dia ditangkap duduk ISA, undi meningkat. Naik, dia menang dengan bergaya. Jadi sekarang kita jangan kelabu mata. Kita jangan kelabu mata, jangan emosi. Kalau dia di dalam penjara, di luar penjara pun dia tak boleh menang. Kalau dia masuk penjara pun hanya BN mau undi India lagi pecah. Jadi daripada PKR ya mungkin, dan juga mungkin daripada BN. Ada dua kemungkinan. Satu kemungkinan undi yang nak diberi pada Utaya Umar meningkat datangnya daripada PAS dan PKR. Untuk parlimen daripada PAS, untuk adun daripada PKR. Pergi kepada Utaya Umar, undi tak boleh pakai. Jadi in this case pakatan boleh kalah kerana ada kelebihan BN. The other one, lagi satu, korang marah sama BN sebab tahan Utaya Umar, juga undi daripada dia pergi kepada Utaya Umar. Dan sekarang kita tak tahu apa macam. Apa saya mau sebut sini, kita tetap dengan Pakatan Rakyat. Boleh? Kita jangan lari, jangan beri kepada
simpati kerana dia tak boleh bawa ke mana-mana undi ni. Faham? Boleh faham ya? Jadi be careful, berhati-hati, kerana bila PN buat survey di Kota Raja, undi orang India tidak lari daripada Pakatan Rakyat. Satu cara untuk tarik undi daripada Pakatan Rakyat adalah untuk bawa itu undi pergi sokong Utaya Kumar, kerana kita simpati BN tangkap dia. Ya, jadi ini adalah mainan politik. Tuan-tuan kena tahu ini strategi BN, ya, untuk mengalahkan Pakatan supaya undi kita berpecah teruk. Kalau dulu Utaya Kumar dapat undi daripada penyokong-penyokong kuat dia, tetapi dengan dia tertangkap, itu undi akan meningkat sebab orang kesian sama dia. Dia sakit, sakit belakang, sakit tulang pun ini PN mau tangkap sama dia. Boleh ya? Faham ya? Jadi kita kena faham mainan politik Barisan Nasional. Karena kita, kalau kita bagi dia undi pun Utaya Kumar tak boleh dapat, susah mau menang. Orang Melayu tak kasih undi, orang Cina tak kasih undi, hanya harap undi orang India. Jadi dia tak boleh menang, kita sudah rugi undi. Jadi kita mau sekarang Pakatan Rakyat, kita dalam Pakatan Rakyat, dalam DAP ada India, dalam PKR ada India, dalam PAS pun ada orang India. Tiga-tiga India ini dalam tiga parti boleh pakat buat kerja bersama untuk orang India. Saya sendiri sebagai ahli parlimen 5 tahun, saya punya pusat khidmat yang paling ramai datang pada saya orang India. Ya, kerana saya tidak kira warna. Saya tak kira whether you are Indian, Chinese, Malay, datang pada saya ada masalah, saya bawa dan saya bantu tuan-tuan. Jadi saya harap kita dapat meneruskan sokongan kepada Pakatan Rakyat. Bolehkah tuan-tuan terus menyokong saya? Saya minta teruskan sebab saya sedia berkhidmat kepada tuan-tuan dan puan-puan.